Nampak tak papan tanda KFC nampak udang cuti datang? Hah? Nampak apa? Alah, nampak udang cuti datang di Taman Warisan Putrajaya. Bro, did you see the KFC nampak udang cuti datang sign? Score all these vouchers by snapping a photo of the road sign, then upload it to KFC's Facebook or Instagram with the hashtag cuti cuti dengan KFC and complete a slogan.